Ya, Alhamdulillah uh, seperti biasa uh, mm -hmm. kita telah pun masuki segmen Raudah Hati yeah. uh, seperti yang kita berikan tadi uh, bertajuk mengenal potensi diri dan Alhamdulillah bersama dengan kita pada pagi ini uh, bersama dengan Yang Mulia Tuan Ustaz Muhammad Adi Zaki bin Haji Matasim yeah. uh, merupakan kaunselor. Assalamualaikum Tuan Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ya Alhamdulillah. Alhamdulillah apa khabar pada pagi ini sihat? Sehat syah alhamdulillah. Ya Alhamdulillah. Jadi ya. memang satu topik uh -huh. yang menarik uh, berkenaan dengan mengenal potensi diri. Jadi memang penting juga untuk kita uh, mengetahui bagaimana kita mengenal potensi diri kita ni. Uh -huh. Jadi melalui segmen roda hati ini uh, kita terus uh, terus tanyakan kepada ya. tuan uh, Muhammad Adi Zaki boleh mengongsikan apa sebenarnya ni uh, potensi diri ni tuan. Silakan. Ya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي خلقني فهو والذي هو يتوعن يسكن واذا مرضت فهو يشفن. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. وقد الله تعالى في القران العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلق الجن والانس الا ليعبدون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Uh, seperti mana kita maklum uh, dalam Al-Quran pun ada menyatakan mm -hmm. dan selalu kita baca juga ayatnya laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sesungguhnya manusia kita ni manusia ni diciptakan oleh Allah Taala mm. dengan sebaik-baik kejadian mm. ada potensi yang tersendiri ya jadinya dalam diri manusia ni mempunyai pelbagai-bagai uh, apa nama kehebatan mm. ataupun berbagai-bagai berbagai kelebihan yeah. Sebab tu dalam dalam hadis baginda Rasulullah pernah ada menyebutkan hmm. khairun nas anfa'ukum linnas sebab baik kamu ialah yang mana dapat memberi kebaikan kepada orang lain. Hmm. Jadi Allah sememang memuji kita ini hmm. bahawa kita ini sebagai manusia Allah ciptakan sebaik baik kejadian hmm. mempunyai potensi yang banyak dan Rasulullah pun mengatakan bahawa kita ini adalah sebagai manusia ini yang sebaik-baik manusia juga ialah apabila ada membagi manfaat kepada orang lain hmm. Jadi setiap manusia ini memang mempunyai potensi-potensi yang tertentu Jadi yeah. apakah dia potensi diri ini? Potensi diri adalah kemampuan ataupun kekuatan yang ada pada diri seorang Baik yang belum terwujud ataupun yang belum nampak Maupun yang telah terwujud atau nampak Akan tetapi belum sepenuhnya terlihat atau dipergunakan secara maksimal oleh seseorang itu. Hmm. <coughs> Jadi potensi dia ini mungkin ada yang menyerlah ada potensi dia yang menyerlah. Contohnya potensi orang itu pandai menyanyi mungkin pandai apa nama memasak, hmm. pandai melukis. Hmm. Mungkin juga ada potensi yang belum menyerlah. Yeah. <coughs> Contohnya dia pandai melukis tadi hmm. tapi belum bila dicubanya mungkin pandai memasak. Yeah. Hmm. Ha. Atau mungkin dicubanya ia pandai berkabun dan sebagainya. Kadang-kadang hmm. ada, ada orang mengatakan <coughs> uh, tangan yang memasak panas. Tidak sesuai untuk berkabun. Hmm -hmm. Kerana tanaman mudah mati. Yeah. Tapi apa salah dicuba kan? Betul. <coughs> Jadi itu potensi yang sudah nampak, potensi yang belum nampak, yang menyerah dan belum menyerlah. Hmm. <coughs> jadinya kalau sekiranya kau kena lihat kepada apa nama? Uh, pembahagian hmm. potensi ini hmm. ada tiga dasarnya. Tiga hmm. apa nih? Tiga pembahagian. Ini. Pertama dekat-dekatan potensi dasar, iaitu hmm. kebolehan seseorang untuk uh, menangkap ataupun mengingat sesuatu sama ada pembelajaran, pengalaman praktikal dan sebagainya. Hmm. Kemudian atau pot, potensi yang asas, tu, ah. <coughs> setiap apa na? Setiap uh, manusia ni ada kebolehannya mungkin di sana. macam anak-contohnya, yeah. ia boleh mengingat. Hmm sekali anu saja sekali ajar ia boleh ingat betul ya ia boleh ia boleh hafal ia boleh apa nak menangkap ia boleh praktik dan sebagainya ada enggak mungkin balik-balik -balik diajar dan sebagainya mm -hmm. kemudian ada juga potensi dalam bidang kerja mm -hmm. dia potensi dalam bidang kerjaya ataupun dalam bidang kerjaya ni yeah. mungkin orang tu uh, rajin bekerja, mm -hmm. ya ataupun orang istilahnya titih ya. tiliti tititi mm -hmm. <coughs> ataupun mm. tahan pukul yeah. tahan tahan, tahan tekanan dan sebagainya lah. Uh, apa namanya uh, kalau kena marahi, macam dah apa-apa saja. Cuma hmm. tahan. <coughs> Potensi peribadi, sifat yang positif yang ada pada diri individu itu mungkin amalannya dari segi kesehatannya mm -hmm. yang mengamalkan sukan, yeah, yang mengamalkan yeah. exercise, eksersis <coughs> ataupun yang rajin beribadah, yang rajin bersosial, bergaul, bersilaturahim dan sebagainya iaitu mm -hmm. Potensi-potensi yang dibagikan kepada sekurang-kurangnya tiga, yeah. tiga pembahagian. Ha? Jadi kalau sekiranya kata lihat <coughs> untuk mengenal potensi ini sebenarnya ada beberapa cara dari segi psikologinya. Mm -hmm. uh, mungkin ada orang mengenal potensi seorang itu mungkin melalui bentuk tubuhnya, yeah. ha? ada mungkin melalui raut mukanya, wajahnya, mm -hmm. bentuk muka dan sebagainya. <coughs> ada mungkin orang dan dari segi psikologi lah. Mm -hmm. Mungkin dari segi caranya bercakap. Mm -hmm. <coughs> Dan mungkin dari segi sahaja berpakaian. Mm -hmm. Tapi kita ini ada pernah belajar juga mengenal ponte sendiri kemungkinan kita ini boleh kenal seorang itu daripada satu mungkin tanah lahir. Yeah. Mm -hmm. lahir, kita ini congak kira-kira kira ane -kira -kira. tanah lahirnya, ane punya apa result keputusan tanah yeah. lahirnya, maka di sana lah. Kita ini boleh nilai ia punya Potensinya potensi macam mana. Hmm. <coughs> Ada orang kita ni boleh nilai potensi dia tu mungkin melalui tanda tangan. cara oh. Caranya menulis. Oh. Uh, kita ni lihat caranya menulis, caranya tanda tangan, uh, orang ini macam ini. Potensinya macam ini, sikapnya macam ini hmm. ya. Ada orang mungkin kita ni bagi dia uji uji apa nama? <coughs> uji minda ataupun uh, macam skala uh, <coughs> uji kaji pandangan ah. Uh bila buat buat pilihan daripada pilihan tadi tu mm kita boleh tahu ianya punya potensi yang macam mana macam tu. macam macam kadang-kadang kanak-kanak -kadang, kadang -kadang, contohnya kata ni apa nama kalau ada test macam test macam uji kaji dia bagi macam permainan-permainan lah. Yeah. Kuis uh, ke? Uh, ataupun ada biasanya akan bagi permainan lah biasanya. Oh, permainan. hmm. <coughs> ya. Permainan yang dipilihnya mm. itu menunjukkan potensi diri. Contohnya memilih permainan empat, empat segi mm -hmm. contohnya. Yeah. <coughs> yang memilih bola umpamanya. Mm -hmm. Yang memilih patung umpamanya. Yeah, yeah, yeah yang memilih yeah, yeah, kereta umpamanya. Yeah. Jadi itu yeah. menunjukkan di sana oh potensinya di sini. Mm kanak-kanak menyusun Lego contohnya. Kanak-kanak ah, -kanak iya, menyusun, menyusun puzzle umpamanya. Hmm, jadi, mm -hmm. Ataupun kanak-kanak suka melukis. Jadi mm hmm, ni, sana ada potensi-potensi diri. Mm -hmm. Sebetulnya kalau kita balik kepada apa nama keadaan modern mm -hmm. biasanya orang mengenal, sekarang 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 orang mengenal potensi diri kadang-kadang melalui, melalui apa nama uh, DNA. Mm -hmm. Nah, dia ambil contoh DNA. Mm -hmm. Daripada contoh DNA itu tu, Orang itu akan tahu potensinya macam mana. Macam di negara China, mereka apa nama menentukan seorang kanak-kanak itu untuk dimasukkan ke bidang-bidang tertentu, sama ada bidang sukan, bidang apa namanya, muzik, bidang sains dan sebagainya. Mereka melalui uji kaji di DNA kanak-kanak tu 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 ya, atau di apa ni diujinya dalam DNA nya. Contohnya ada satu komputer disuruhnya scan dia tangannya tapak jarinya, ya. Tapak, tapak tangannya ni. Jadi bila sudah di scan, maka akan keluar keputusan result anak ini ya potensinya menjurus kepada bidang sukan, contohnya. Ya. Mm -mm. Anak ini menjurus ke bidang uh, uh, sains umpama, mm. <coughs> anak ini menjurus ke bidang apa nama uh, kejuruteraan umpama. Mm. Jadi mereka hendak membuang masa untuk memaksa anak itu belajar daripada perkara-perkara yang membawa masalah. Hmm. orang. Jadi mereka akan terus membawa anak itu kepada bidang-bidang yang ia suka. Contohnya, hmm. Untuk yang suka, hmm. masuk ke yeah. bidang suka. Hmm. Hmm. Jadi itu cara cara mereka untuk memperkenal, uh, mem, apa pasti <coughs> potensi-potensi yeah. uh, kanak-kanak. Jadi kita tahu hmm. di negara China, kan rakyat, rakyat terlampau banyak kan, hmm. terlampau besar. Jadi <coughs> eh, mereka membawa masalah. Hmm untuk melatih anak-anak ni kepada bidang-bidang uh, yang apa nak anak atuk memang yeah. ada potensi yeah. potensi yeah. sana. Mm -hmm. Jadi kalau boleh kata ni pun mm. macam satu kalau ni kenal potensi <coughs> kata ni macam mana? Mmm. nak kat ni kan fokus. Yeah. Fokus untuk apa nama uh, memahirkan mm. kat sana uh, macam macam tu. Yeah. Itulah. Ya Mereka jadi alhamdulillah ialah. ya. Uh, Tuan ini <coughs> kita berbincang bersama mengenai dengan apa arti potensi diri. Hmm. Jadi ada yang mengatakan uh, sikap dan potensi ini adakah sama ni Tuan. Hmm. Sekiranya indah, jadi mungkin boleh kongsikan apa beza sikap dan karakter. Ya. Uh. Jadi berdasarkan kalau tindak kepada definisi bahawa uh, sifat merupakan satu yang dimiliki oleh seorang sejak lahir, sementara karakter dimiliki oleh seseorang hmm. dengan sebab adanya faktor lingkungan, hmm. pembelajaran dari luar, Ya ini yang dipengaruhi dan juga yang dipelajari dan keyakinannya pada dirinya sendiri maknanya perbezaan antara sikap sifat sikap dan karakter sikap sifat biasanya adalah daripada lahir hmm. ada nampak hmm. dan karakter seorang itu ia terbentuk daripada pembelajaran hmm. ya daripada pembelajaran sama ada pembelajaran itu secara spontan <coughs> ataupun dipelajarinya ya hmm. ataupun hmm. uh, keyakinannya sendiri ya pemantauannya keyakinannya ni maka ia pun mempraktikan dengan karakter yang ada tu hmm. uh. dan dalam istilah psikologi pula bahawa uh, yang disebut karakter adalah watak Ataupun perangai sifat seseorang itu yang dasar, yang khas, mm, mm, mm. yang mana sifat ataupun kualiti diri orang orang itu terus-menerus ada mm, mm. dan kekal di sana <coughs> dan salah satu dijadikan cara untuk identifikasi seseorang. Contohnya mm. kenal kamu uh, si Fulan ni ya, Fulan yeah, uh, yeah. si pemarah tu kan? Cuma tu uh, uh, yang, uh, uh. yang pemarah tu, yang pemarah tu nyer cuma tu Fulan uh. <coughs> uh, yang lulus itu, ya? cuma tu. Jadi mm, atau yeah karakter hmm. yang ada arah orang tua, yeah. <coughs> Jadi identifikasi identifikasi kepada orang tu lah identitinya oh. untuk orang tua. Jadi kalau kita lihat contoh di sini, hmm. <coughs> kalau karakter manusia ni, selalunya akan menyalah kalau kita lihat di sana dalam bidang kalau kita ini meeting contohnya, ada di sana dinampakkan sebagai karakter hmm. Uh, bulldog contohnya. Hmm. Sentiasa melawan. Hmm. Um, karakter <coughs> selalu bersetuju karakter kuda selalu saja setuju hmm. karakter monyet selalu semua semua tahu ah tahu. Hmm. karakter katak apa nama ini tak bercakap dan berhenti tapi kosong hmm. <coughs> kemudian karakter macam kejang, pemalu kemudian karakter macam landak selalu membantah kemudian hmm. uh, karakter macam zirafah ya, ibarat macam ya paling anu lah paling hmm. bagus lah macam tu hmm. yang paling tinggi lah macam tu guna ada karakter hmm. macam bersifat macam badak air <coughs> iaitu suka berdiam diri saja diam saja dengar saja hmm. kemudian ada juga karakter macam uh, musang iaitu selalu bertanya soalan-soalan yang pintar hmm. nah hmm. jadi hmm. ini kalau terlihat dalam Uh, kehidupan dari sehari hari ataupun biasanya dalam meeting lah yang mm -hmm. kita akan nampak dah. Yeah. Ada sifat-sifat macam ni karakter macam ni. Oh suka melawan, no. suka membantah, no. suka banyak tanya tapi kadang-kadang pertanyaan itu kosong. Kosong ya. Uh, Betul -betul -betul. Ada juga ada juga suka bertanya uh, pintar. Ya. Yeah. Uh, kenapa macam tu kena cakap pintar? Mm -hmm. Ada juga uh, yang suka yang pemalu lah mm -hmm. uh, pemalu maksudnya. Yeah. Ada pertanyaan, ada kosong. <laughs> uh. Ada juga yang apa nama ibarat dia semua tahu. Mm. Ya. Jadi ini tak <coughs> kita ni kan nampak dari, segi pandang kalau tadi meeting atau ada kan nampak tu karakter-karakter yang macam mana ni mm. ya. Uh, mempunyai sifat macam mana ni. Hmm. Jadi ini, mm -mm. ini kehidupan pun tenis macam tu jelah kalau tadi kita pun tenis kita ni kan melihat manusia pun macam tu juga ada jenis mm. suka mengambil tahu ada manusia juga suka mm -hmm. apa nama penyibuk mm -hmm. ada mm -hmm. suka ada aja cuma pendiam saja ada yeah. cuma perasaan saja yeah. semua ia, ia semua yang baik lah contohnya yeah, lah. Yeah, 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 yeah. mm -hmm. ia tiang lawannya ia tiang handsomenya hmm. ia cuma semua sekali ke dia cuma tu itulah apa nama kalau kita lihat kereta-kereta yang ada pada manusia, yeah. <coughs> itulah yang dapat kita hmm. kita uraikan hmm. tentang antara perbezaan antara dua cerita itu, karakter ataupun sifat. Hmm. Hmm. ya alhamdulillah. Jadi sebenarnya kita ni selaku, sebagai manusia memang ada memiliki kelebihan dan juga kekurangan hmm. ya tuan. Kelebihan itu berarti kita ni memiliki lah untuk menjadi potensi diri yang harus dijaga hmm. dan juga dikembangkan. Namun Uh, bukan coba berarti ini uh, kita ini kekurangan yang kita miliki itu Betul. menghancurkan uh, segala potensi diri. Jadi mungkin ianya uh, satu peluang untuk menambahkan kekuatan yang baru. Uh, tapi bagaimana jika seseorang itu ia mau membentuk potensi diri yang positif ni tuan mungkin dapat dikongsikan uh, bersama dengan penonton kita. Okay, Alhamdulillah. <coughs> Jadi pertama-tama Pertama, pertama sekali kena kena tahu uh, potensi dia ni kena tahu kena matlamat kita ni ya. kita ni mau jadi macam mana? Mm. Uh. atau yang patut kita ni tahu target kita ni ya. Yeah. Kalau kita ni bekerja contohnya, biasanya orang bekerja tujuannya matlamatnya ialah <coughs> mencari nafkah mm. uh, untuk keluarganya. Yeah. Jadi itu jadi maka ia akan bekerja, ia akan mencari kerja pertama atau mencari kerja. <coughs> jadi bila ia akan mm. mahu mencari kerja itu mungkin dia akan memilih kerja-kerja yang baginya sesuai baginya. Yeah. <coughs> Sebab saya kata tadi kalau kita ni balik kepada no, kepada mm. salah satu cara untuk uh, mengenal potensi diri mm -hmm. paling mudah ialah melalui tanah lahir. Mm. Hmm. Jadi mm. biasanya kan kira, kira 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 kita lahir itu kita, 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 kita ni akan mem, uh, mendapati keputusan contohnya bis kita pernah mendengar tak uh, istilah uh, nombor kesukaan ataupun nombor pribadi. Ha. Apa beza nombor kesukaan dan nombor pribadi? biasanya macam <coughs> barangkali uh, berkaitan dengan nombor tarikh lahir barangkali ya ha. tu kalau nombor kesukaan memang tak suka kan nombor tu ya. ada nombor kita anda nombor suka, suka ya. ada nombor suka tidak kan? ya. kan? ya. ada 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 nombor ada. peribadi ada juga nombor peribadi <coughs> <coughs> ada ada <coughs> jadi nombor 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 kesukaan ha. biasanya kita suka nombor itulah ya ya ya, ya masa saja kalau ada kalau ada dibuat pilihan memang pilih nombor itu. Hmm. contohnya nombor mobile kita mau pilih yeah. nombor kereta mau dipilih apa-apa yeah. uh, nombor tadi mau pilih <coughs> atau nombor kesukaan kesukaan tapi nombor peribadi biasanya berasaskan kepada tarikh lahir tarikh lahir Betul. Betul. oh <coughs> jadi tarikh lahir tu bila dia campur-campur-campur berapa ia punya keputusannya di hmm. uh, resultnya tadi tu hmm. maka itulah nombor peribadi sebenarnya. Oh. Jadi tadi lah kita ni contohnya 1 bulan 1. Contoh ah, contoh tuan. Contoh, contohnya 1 satu bulan 1 lah contohnya 1 ah, bulan 1. Mm -hmm. uh, 2024 lah contohnya. Okay, contohlah ya. Maka dicampurlah 1 campur 1 campur 2 uh, campur 2 campur 4. Hmm. berapa tu? Oh. 1 campur 1. Campur dua, uh -huh. campur dua, yeah. campur empat. Campur hmm. empat. Sepuluh. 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 Hmm. Jadi sepuluh, dua digit masih. Yeah. Yeah. Maka dicampur lagi. Satu campur, campur kosong, jawapannya? Satu. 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 Maka nombor satu adalah nombor, nombor peribadi. Oh. Ah. Jadi tarikh, tarikh dan uh, bulan, tahun Ta campur. Tarikh, bulan, tahun dicampur semua oh. sekali. Hmm. Jadi apa resultnya? Selagi menghasilkan hmm. me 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 dua digit. Yeah. Maka akan dicampur lagi hmm. hingga nampak cuma satu digit. Satu digit. Oh. Jadi satu digit itu kita akan nampak daripada nombor satu mm -hmm. sampai nombor sembilan. Oh. Satu dua tiga empat lima enam tu sembilan sebelas. Uh -huh. Terus saya sebelas. Yeah. Campur. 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 Ah campur lagi. Ah dua. Dua. Jadi dua. dua. Hmm. Jadi dua tu maksudnya. Dua tu nombor peribadi Nombor peribadi mm. Oh. Jadi, Jadi dua tu istilahnya dari segi psikologinya ia air. Air. Oh. Dan air sesuainya jadi presenter. Wah. Oh. Betul Okey okey okey. Jadi saya saya tahu lah. Yeah, yeah, yeah. Saya punya pribadi dan nombor, nombor, dua. hmm. hmm. Ini contoh lah. Jadi hmm. jadi setiap nombor itu tadi ada ada yang punya apa nama ya ada yang punya kekuatan dan kekurangannya. Jadi yeah, yeah, yeah. kalau contoh contohnya yeah. nombor dua tadi tu yeah. biasanya akan berkelingkung dalam lingkungan guru, oh. lingkungan pembaca berita, oh, presenter, okay. DJ okay. dan semacam tu. Mm hmm. <coughs> Jadi kalau nombor satu biasanya pemimpin, bos, manager, mm -hmm. macam, -macam. Oh. itu lah nombor seterusnya mm -hmm. sampai ke nombor sembilan. Mm. Uh, tapi biasanya orang akan suka nombor lapan. Biasanya lah. Kalau contohnya China, dah tahu suka nombor lapan. Kalau kaya kan. Oh. Uh, jadi ada setiap nombor tu ada kekuatan, ada kekurangannya. Mm -hmm. Jadi itulah nama nombor, nombor pribadi berbanding dengan nombor kesukaan. Kita ada nombor pribadi. Eh, mm -hmm. Jadi okay, okay. kalau kita ini melihat, menilai kepada nombor pribadi itu, nombor mm -hmm. pribadi itu kita akan tahu mm -hmm. potensi tadi macam mana, tadi mm -hmm. boleh fokus. Uh, oh. fokus. Aku fokus bidang ini kerana aku tahu nombor aku macam mana. Hmm. Uh, itu salah satu cara. Jadi target. Menentukan matlamat dan target. dah. Ya. Kedua, kemudian kita ni melihat juga kepada uh, bila tadi membuat satu perkara tu seronok. Jadi berkaitan dengan anu lah tadi, nombor peribadi tadi itu. lah. Ya. Hmm. Bila uh -huh. tadi membuat, ia macam jadi hobi kita ni seronok. Sebab tu ada istilah lahir keseronokan dalam bekerja. Yeah. Uh, saya suka buat pekerjaan ini kerana ya, saya, karena saya seronok membuat. Hmm. Contohnya orang macam bersuka nak macam hiking apa tuan? Kenapa hmm. kenapa dia suka berhiking? Ngalih-ngalih berpanas dan sebagainya bersusah payah kerana suka. Ya. Yeah. Kerana suka membuat. Batu dia akan terasa bila hiking berjam-jam dia terasa ngalih kenapa yeah. dia memang suka hobinya. Yeah. Macam tu. Macam mm. tu juga kalau orang bermain sukan lah, dia mm. akan terasa ia bermain sukan berjam-jam, dia yeah. apa dapat suka, ia hobinya mm. Nah, mm. Mm. Macam tu juga kalau orang membaca, mm. Mm. membaca daripada pukul 8 sampai pukul 4 petang, mm. dia terasa Betul <laughs> Memang mm. hobinya membaca, yeah. tukar eh habis dah keraja habis awas rupanya, rupanya selesai sudah habis awas, oh. dia terasa mm. dari pagi ke petang lah Kerana dia suka, macam tu dengan memasak kan mm. Ya suka memasak. Mm -hmm. Jadi bila dia memasak masak, masak rupanya banyak masakan sudah disiapkannya. Mm -hmm. Kerana dia ia passionnya tu tadi ya. Yeah. punya hobinya tu. Mm -hmm. Jadi yang ke seterusnya kenali kekurangan diri sendiri dan <coughs> nantinya boleh diperbaiki. Kalau tadi tahu kita ada kita ada kekurangan, mm -hmm. maka di tadi boleh memperbaiki. Mm -hmm. Yang penting itulah. Kemudian sentiasa memotivasi diri sendiri, <coughs> membiasakan kepada yang yang positif. Mm. Dalam istilah untuk apa nak kepada potensi diri yang positif ini terbiah penting. Hmm. Mm, mm, Batu saya kata tadi bahawa ada diri, uh, diri. Uh, membiasan diri. Mm. Maksudnya tu ada kadang-kadang uh, potensi yang belum menyerlah, ada yeah. potensi yang sudah menyerlah tu. Yeah, yeah. Potensi yang belum menyedar. Jadi mm. kita ni kena menterbiahkan. Maksudnya membiasan diri. Macam kena anak umpama ya. Macam dulu saya terkena masa masa kami duduk apa nak uh, nah, mm. nah, rendah apa nak sekolah. Pada rendah, di sekolah pondok, sekolah Arab, hmm. kami dipaksa mula-mula dipaksa untuk berjamah subuh hmm. ya. Tapi bila sudah terbiasa, diterbiasa diwasa akhirnya terbiasa. Hmm. Ya. Dulu memang terpaksa ya. bangun pagi-pagi terpaksa. Tapi bila sudah biasa, maka ia menjadi satu kebiasaan lah. Hmm. Dan tidak perlu tidak perlu apa nama, tidak perlu lagi diarahkanlah, hmm. daripada suruh lagi, sudah terbiasa oh, ya. macam tu. Ya, ya. ya terbiasa tu penting. <coughs> Kemudian singkarkan daripada di sini itu sifat takut gagal dan berani untuk terus mencuba perkara-perkara yang baru. Mm -hmm. Jadi ini perkara-perkara mm hmm. nah, yang patut kata mm hmm. Yang nak tanamkan di diri sendiri. Mm -hmm. Kalau boleh jangan takut gagal. Betul. Dan ha, cuba terus mm -hmm. mencuba ha, sebab itulah mm -hmm. kata ini seperti mana di, muka di dia itu ya awal mm -hmm. tadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kata ini diciptakan oleh mm -hmm. Allah taala <coughs> sebaik-baik kejadian mm -hmm. ha, kita ni boleh buat. Mm, mm, mm. Saya boleh buat, saya yakin buat mm. macam tu. Iya. Alhamdulillah Tuan. Jadi itulah mengenai dengan macam mana ya untuk kita ni membentuk potensi diri yang positif itu dengan kita ni mengenali uh, matlamat dan juga target, kenali atau tentukan mana yang boleh dicapai mm -hmm. dan seterusnya adalah kenali akan kekurangan diri. Jika mm -hmm. nantinya boleh diperbaiki diperbaikilah Tuan. Mm -hmm. Dan seterusnya sentiasa memotivasikan mm -hmm. diri, singkirkan pada diri uh, sifat takut gagal dan juga berani untuk mencuba perkara yang baru ya. Mm -hmm. Jadi tuan kita ada berbaki dalam masa dua minit. mungkin boleh simpulkan mengenai dengan tuju kita <coughs> pada hari ini. Silakan tuan. Ya, Alhamdulillah. Satu hadis baginda Rasul Sami isatun ketangahan ialah alaikum bisadiqi fa in sadiqi yahdi ila albir ila Perkara yang baik kata Rasulullah kalau kita biasakan membuatnya maka ia akan terbiasa bila sudah hmm. terbiasa membuat maka ia akan jadi hmm. orang bertambah-tambah baik, baiklah hmm. ya dan kebaikan yang banyak banyak <coughs> ini nanti akan membawa kepada syurga hmm. <coughs> jadi pertama-tama mungkin tani belum biasa tapi tani <coughs> biasakan sebab tu bila sudah biasakan maka akhirnya akan sudah hanya orang menjadi satu sikap kata ni dalam diri kita ini, kata ni macam contohnya kalau orang seminggu waktu duha contohnya hmm. <coughs> kalau ia tertinggal waktu duha ia akan terasa ada kekurangan. Mm, mm, mm. Maka kita saja apa aku kurang hari ini. Mm. Perempuan kurang contohnya untuk apa apa ni bersemang waktu duha. Mm. Maka itu sebenarnya kebiasaan yang baik. Jadi kebaikan mm. akan membawa kepada syurga. Apa pun perkara, -perkara baik mm, insyaallah yeah. akan membawa ke syurga itulah insyaallah. Ya yeah, alhamdulillah. Jadi apa pun kita ucapkan terima kasih ya kepada tuan Muhammad Zaki bin Haji Matasim uh, merupakan konsulat kerana berkesudian mm. untuk mengesikan uh, beberapa penjelasan berkenaan dengan cara untuk mengenal potensi diri. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih tuan, insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.